ini Kak Dia. Ini pula Kak Molly. Dan ini Kak Liz Tip-Tap. Mari bersama Kak Syah dan rakan-rakan dalam Jom Teroka! Assalamualaikum. Hai adik-adik semua. Apa khabar? Kak Syah harapkan semuanya sihat dan ceria. Selamat kembali dalam rancangan Jom Teroka. Hari ini Kak Syah tak kesorangan tau. Kak Syah ditemani oleh seseorang istimewa. Mari Kak Syah perkenalkan. Ini dia, Kak Liz Tip Tap. Hello, hello, hello. Hello, hai Kak Liz. Hai Syah. Apa khabar? Kak Liz sihat. Hai adik-adik semua. Kak Liz harap adik-adik semua dalam keadaan sihat, ceria dan gembira. Syah sihat? Saya sihat dan ceria. Amboi Syah, gembiranya. Mestilah gembira dapat jumpa Kak Liz Tip Tap. Lepas tu kita dalam rancangan Jom Teroka pula tu. Ya Syah, saya nyanyi-nyanyi lagi. Apa kata kita nyanyi satu lagu adik-adik? Jom adik-adik, kita nyanyi. Kita nyanyi sama-sama. Adik, tapi kan Kak Liz, ya, apa tu susu, tepung, kopi larut tapi pasir tak larut? Apa tu? Ha, kalau Syah dan adik-adik di rumah nak tahu, Kak Liz tetap akan ajak adik-adik dan Syah untuk meneroka dan membuat uji kaji berkenaan bahan yang larut dalam air dan bahan yang tidak boleh larut dalam air. Wah, menariknya. Mari adik-adik, jom teroka. Jom adik-adik, kita teroka. Hari ini kita akan membuat uji kaji. Apakah bahan yang boleh larut dan bahan yang tidak boleh larut di dalam air? Kalau adik-adik nak tahu, perkataan larut sebenarnya bermaksud bahan yang boleh sebati di dalam air. Namun, ada juga bahan yang tidak boleh larut di dalam air. Okey adik-adik semua, antara peralatan dan bahan yang akan kita gunakan dalam uji kaji ini termasuklah bika berisi air, sudu atau spatula untuk mengacau. Seterusnya, kita perlukan garam, beras, susu tepung, kacang hijau, serbuk kopi dan juga kita perlukan pasir. Baiklah adik-adik, adik-adik di rumah sudah bersedia? Mari kita mulakan uji kaji. Kita akan melakukan eksperimen bahan boleh larut dan bahan tidak boleh larut di dalam air. Hai adik-adik, bersama-sama lagi dengan Kak Liz Tip Tap dan Kak... mana Kak Syah? Kak Liz,
Kak Syah. Kacang hijau yang Kak Syah suruh cari tu. Merata saya cari tau. Nasib baik jiran sebelah ada, saya minta sikit. Nasib baik ada jiran. Thank you jiran. Thank you jiran. Okey. Okey, adik-adik dan Kak Syah, mesti tak sabarkan kita nak jalankan satu uji kaji berkenaan dengan bahan larut dan bahan yang tidak larut dalam air. Pertama sekali, Kak Liz nak pilih bahan garam dululah. Okey, kita gunakan sudu yang kita sediakan tadi. Ambil satu sudu garam dan masukkan garam ke dalam air. Kemudian kita kacau. Baiklah Kak Syah. Cuba kita perhatikan di sini Kak Syah. Apakah yang berlaku kepada garam ini? Garam tadi yang masuk satu sudu tu hilanglah. Mana perginya Kak Liz? Okey, nampaknya garam tadi sudah hilang. Hilanglah. Ini bermaksud garam telah sebati dengan air. Garam sebati dalam air. Sebab itulah garam merupakan bahan yang larut di dalam air. Okey, seterusnya Kak Liz, kita nak cuba yang mana pula? Okey, seterusnya kita cuba dengan kacang hijau Kak Syah. Kacang hijau yang saya bawa tadi kan? Yang ambil dengan jiran tu. Kak Syah cubalah. Okey, cuba Kak Syah masukkan satu sudu kacang hijau ke dalam air. Dan kacau. Cuba perhatikan adik-adik. Kenapa ada lagi Kak Liz? Kena kacau kuat lagi ke? Mungkin Kak Syah kena kacau kuat sikit. Masih ada lagi. Ini bermaksud apa ni Kak Liz? Ini bermaksud kacang hijau ni tidak sebati di dalam air adik-adik. Kacang hijau merupakan bahan yang tidak larut di dalam air. Okey. Seterusnya kita ada susu tepung. Susu tepung. Susu tepung biar Kak Liz cuba ya Kak Syah. Okey, kita ambilkan satu sudu susu tepung. Dan masukkan ke dalam air. Kita kacau. Wih, bagus. Susu baik untuk kesihatan, untuk gigi dan tulang. Okey, cuba perhatikan apa yang berlaku Kak Syah. Susu tu larut dalam air. Dia sebati dalam air. Betul tak Kak Liz? Betul Kak Syah. Pandai. Okey, nampaknya adik-adik di rumah, susu telah sebati di dalam air. Dan susu merupakan bahan yang boleh larut di dalam air. Seterusnya. Seterusnya Kak Syah. Saya cuba. Bahan seterusnya. Bahannya adalah beras. Beras ni yang selalu kita masak. Masukkan satu sudu beras ke dalam air dan kacau. Kacau. Tak larut. Tak larut Kak Syah. Saya asyik dapat yang tak larut je ni. Cuba kuat sikit kacau. Masih lagi ada. Tak hilang. Ini bermaksud beras merupakan bahan yang tidak boleh larut di dalam air. Okey, next. Kak Syah suka tak minum kopi? Sedapnya bau. Saya suka kopi. Suka kopi kan? Okey, cuba Kak Syah uji kajilah. Okey, ambil satu sudu serbuk kopi. Masukkan ke dalam air dan kacau. Akhirnya saya dapat juga bahan yang boleh larut dalam air. Betul tu Kak Syah. Okey, tak nampak dah tu kopi. Maksudnya kopi ini bahan yang boleh larut di dalam air. Okey. Yang terakhir, Kak Liz nak buat uji kaji terhadap pasir. Kita ada pasir dekat sini. Tadi Kak Liz ambil pasir depan rumah Kak Liz. Cuba satu sudu pasir. Masukkan ke dalam air dan kacau. Kacau. Masih ada lagi. Masih ada lagi pasir ni adik-adik. Jadi pasir merupakan bahan yang tidak boleh larut di dalam air. Jadi adik-adik di rumah, kita telah menjalankan uji kaji terhadap ke-6 bahan kita pada hari ini. Selepas ini kita akan kenal pasti dan kelaskan bahan-bahan yang boleh larut dan bahan-bahan yang tidak boleh larut di dalam air. Okey, jom. Jom Kak Syah. Adik-adik, sekarang mari kita kelaskan bahan mengikut kumpulan larut dan tidak larut. Bahan yang larut pertama ialah garam.
Kemudian susu tepung. Bahan yang tidak larut ialah kacang hijau. Kemudian beras. Serbuk kopi juga adalah bahan yang larut. Pasir pula adalah bahan yang tidak larut. Kak Liz. Ya, Kak Syah. Eksperimen kita dah buat. Ya, kemudian pengelasan pun kita dah buat, Kak Syah. Apa kata sekarang ni? Kita uji pula kefahaman adik-adik di rumah. Okey, adik-adik di rumah. Soalan yang pertama Kak Liz nak tanya kepada adik-adik ialah, adakah garam bahan yang boleh larut di dalam air? Ha, cuba teka ya ataupun tidak. Betul. Jawapan adik betul. Ya, garam boleh larut di dalam air. Soalan yang kedua, adakah beras larut di dalam air? Ya atau tidak? Apa jawapan adik-adik? Ya, betul. Jawapannya adalah tidak. Tidak, beras tidak larut di dalam air. Seterusnya, soalan yang ketiga. Adakah serbuk kopi larut di dalam air? Ya atau tidak? Betul. Serbuk kopi boleh larut di dalam air. Wah, pandailah adik-adik semua. Adik-adik sudah dapat mengelaskan bahan yang boleh larut dan bahan yang tidak boleh larut di dalam air. Adik-adik semua memang hebat sangat. Ya. Tapi kan Kak Liz tetap, ya, Kak kita dah sampai di penghujung rancangan. Alah, cepatnya masa berlalu. Cepat sangat masa berlalu. Tapi jangan risau, kita akan jumpa lagi dalam episod seterusnya. Jadi terima kasih Kak Liz kerana bersama-sama kami dalam rancangan Jom Teroka. Kita jumpa lagi. Bye.
pula Kak Molly. Dan ini Kak Liz Tip-Tap. Mari bersama Kak Syah dan rakan-rakan dalam